lagi saya keluar. Dia suruh masuk lagi. Dah, dah aku ni dah berduet dengan apa ni? Yeah. Okey. Okay, saya akan berduet dengan abang-abang saya ni. Okey. Sebuah lagu gila daripada Aziz. Okey. Kita nyanyi sesama, boleh tak? Boleh. Boleh. Tu je lompat. Ada masyarakat mana dia? Mana ada masyarakat? Tu dia lompat. Okey, tu anak itu. Perempuan. Lampu.